Bagaimana kita nak istiqamah dengan uh, perubahan atau penghijrah yang kita lakukan? Okey. Kalau dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi sebut eh untuk mendapatkan istiqamah itu adalah kita buat menutus sedikit dan berterusan. Yeah. Berbanding ada orang dia terus drastik dan menenak berterusan dia agak susah. Hmm. Contoh kita jarang bersedekah, sekali bersedekah banyak terus. So nak istiqamah banyak terus kan susah. Berbanding hmm. orang yang sedekah sikit-sikit sikit sikit tapi berterusan konsisten. Menunjukkan kepada kita dalam elemen perubahan ini, tak semestinya kita perlu drastik. Saya suka berpegang dengan uh, moderate, iaitu kita pernah bincang dalam uh, slot yang sebelum ni kan, yang mana hmm. kita sederhana. Maksudnya, contoh, kalau ada orang condemn lah, contoh ada orang baru berhijrah, dia baru nak berhijab pakai tudung. Hmm. Dia pakai barangkali tudung sikit dulu, lupa pakai sekah baru, rambut masih keluar sikit-sikit. Hmm. Pada saja itu memadai daripada tak pakai langsung. Hmm. Dah, dah pakai tudung tapi masih belum menutup dada itu lebih baik daripada terbuka langsung. Kan? Dan lama kelamaan tudungnya semakin bawah, semakin elok, semakin pakaiannya yang tidak semakin ketat. Daripada asalnya terdedah aurat, peha nampak lutut, nampak air ini dia dah pakai walaupun nampak ketat. Itu baik berbanding terbuka langsung. Tetapi elemen perubahan sedikit demi sedikit itu adalah benda yang satu sudut yang kita boleh fikirkan yang kita jangan condemn orang kalau macam tu. Tetapi kalau dia boleh berubah secara sekaligus itu lebih baik. Dan dalam elemen perubahan ini, suka untuk saya tekankan bahawa kita ini kalau nak berubah, uh, berubah sekarang. Hmm. Kan berubah sekarang dan tak perlu tunggu. Kena ada orang dia menunggu hidayah. Tak apalah saya tak boleh berubah lagi. Uh, belum sampai hidayah. Hmm. Hidayah bukan ditunggu. Hidayah perlu dicari. Yeah. Kan, kita perlu ada keazaman untuk nak berubah. Bila kita ada keazaman, so kita perlu mencari. Kita perlu tahu apa yang kita nak buat setiap hari. Daripada pakaian macam ni, kita nak tukar pakaian macam mana. Daripada cara hidup macam ni, kita nak pergi kepada cara hidup macam mana. Daripada tempat kerja yang kita tak boleh nak terapkan Islam, kita dah membayangkan macam mana aku nak beramal Islam di tempat kerja aku. Bererti kita ada plan. So, dengan ada planning itu, barulah kita akan melalui proses untuk nak berubah. Dia dah nampak dia nak jadi macam mana selepas tu. Berbanding orang yang hanya menunggu, okay, kalau Tuhan kata, pergi umrah dulu. Lepas pergi umrah baru bertudung. Susahlah kan? Ya. Yeah. Karena ada juga yang beli umrah tidak tidak bertudung. Yang pastinya adalah kita perlu letak dalam diri kita kita nak pergi ke mana dan bila. So elemen uh, perubahan ini sebenarnya dia tidak perlu ditunggu dan ditangguh tetapi dia perlu dilakukan segera. Cuma kadang-kadangnya dia datang melalui doa. Bila kita selalu berdoa, ya Allah, pulihkan aku, perbaikilah diri aku. Jadi aku lebih baik daripada sebelum ini. Dengan doa itu sebenarnya akan membantu kita untuk berubah keadaan lebih baik hmm. dan lebih cepat. Hmm. Dan satu sudut lain adalah elemen perubahan ini dia berlaku disebabkan cara kita berfikir. Kerana pemikiran atau minda psikologi kita ni dia boleh berubah dalam tempoh satu saat, dia tak perlu tunggu satu tahun. Hmm. Dan perubahan emosi atau sikap boleh-boleh berubah dalam tempoh satu saat. Hmm. Contoh, saya suka bawa motor hmm. laju. Hmm. Yang membonceng dekat belakang ni lagi lagi sukalah. Yeah. Contoh seorang mak rempit Dia bawa motor laju Tiba-tiba kawan dia yang dekat belakang Dia kata kalau aku dapat motor ni Aku akan bawa lebih laju daripada dia hmm. yeah. Itu sikap dia pada ketika itu Memang matlamat dia Ataupun dia berfikir pada ketika itu Apa yang dia nampak adalah Kalau aku dapat handle ni Kalau aku dapat motor ni Aku akan bawa lebih laju daripada dia ni Itu sikap dia Tetapi berlaku ketika mana Dia masuk lap yang terakhir tak macam mana ada pasir Akhirnya motor ni terseret Akhirnya masuk ke bawah lori Hmm. Dua orang pembun, dua orang seorang bawa seorang moncing. Yang bawa ini ter, ter, terselit di bawah tayar lori dalam keadaan matanya yang yang terembur keluar, dalam keadaan darah yang beremburan keluar daripada mulut, uh, terbaring di atas peha kawannya yang di belakang tadi. Hmm. Dalam keadaan dengan nafas yang turun naik, dalam keadaan uh, nazak. Apa yang berlaku kepada pemboncing kawan dia seorang lagi ni? Yang tadi dia kata, kalau aku dapat motor ni, aku akan bawa lebih laju daripada dia. Tiba-tiba perubahan sikapnya berlaku, lepas ni aku tak nak bawa motor dah. Hmm. Maknanya, emosi, psikologinya berubah dalam tempoh satu saat dengan berlakunya satu kisah. Maknanya, kita pada hari ini boleh berubah dalam tempoh satu saat. Perubahan paradigma ini, perubahan sikap ini, dia boleh berlaku dalam tempoh satu saat. Yang orang kata, anjakan paradigma, paradigma tu bererti kita mengubah cara fikir dan cara hidup. Kalaulah orang yang nak bawa motor laju Tiba-tiba tak jadi bawa motor Orang yang nak beli superbike Tiba-tiba dengar accident kemalangan baru ni Dekat karak highway Berapa ramai yang mati Yang insiden semua tu Akhirnya tak jadi beli superbike Kerana memikirkan peristiwa itu Maka itu juga kalau kita boleh kaitkan Dengan elemen perubahan hmm. Kita kalau fikir nak berubah Berubah sekarang So caranya adalah Dengan kita berada pada Persekitaran yang mampu mengubah kita Hmm. Contoh kalau kita kata kita nak berubah tapi kita duduk pada tempat yang sama. Saya tak jadilah beli motor. Tapi hari-hari duduk tengok motor, tengok motor, tengok motor lagi susah. Hmm. Dia tetap akan beli beli motor. Saya nak bertudung tapi tak pergi-pergi pun kedai tudung. Tak pergi-pergi pun jumpa kawan-kawan yang bertudung. Hmm. Tak duduk dalam persekitaran yang bertudung. Saya ni nak semayang tapi... Dia tak pergi-pergi masjid hmm. Dia tak pergi-pergi Tak tak kenal tak rapat dengan kawan-kawan yang rajin semayang Dia tidak duduk pada persekitaran Maka dia susah untuk berubah So dalam konteks ini adalah Bagi orang yang nak berubah Dia perlu berubah segera Dan yang kedua adalah Dia perlu duduk dalam persekitaran hmm. Persekitaran ini sangat-sangat penting Sebelum kita nak bincang about istiqomah tu yeah. Persekitaran itu Ia akan mempengaruhi kita Contoh eh Kalau saya boleh kaitkan dengan istiqomah Hari ni sekarang dalam proses kita menerima Kepulangan tetamu-tetamu Allah hmm. daripada Tanah Suci Hmm bagaimana kalau bagi siapa pendengar ikim yang pernah sampai ke tanah suci kita akan rasa seronok dengan ibadat di tanah suci sebab apa berbanding di, di negara kita sebab kita duduk pada persekitaran orang beribadat mm -hmm. kita duduk pada tanah suci kita duduk di masjid al-haram duduk di masjid al-nabawi kita duduk di makkah madinah di arafah muzdalifah Mina. semua tempat-tempat yang bila kita dengar saja nama tempat itu kita akan terfikir ibadat mm. Begitu environment itu persekitaran itu mempengaruhi kita Terus so sekarang ni, bagaimana orang-orang yang baru balik daripada tanah suci, umrah ataupun haji ni, mm -hmm. dia nak kekaskan istiqomah, nak rasa ibadat tu. Berarti yeah. dia perlu meletakkan dirinya dalam persekitaran ibadat bila mana dia balik ke tanah, ke tanah air. Maka sebab itu, contoh, kenapa orang balik haji? Akhirnya letak perkataan haji. Yang perempuan mm -hmm. letak hajah. Mm -hmm. Sebab apa? Ya, Puan hajah ni, ada oh, pun haram. <laughs> Hari ni kita letak hajah dekat depan Kalau kita tak letak pun orang akan panggil kita. Yeah. Agak-agaknya ada tak? kesan daripada perkataan tu. Ada juga, ada kan? Hmm. Apa antara kesan dia? Kita dah melakukan ibadah itulah. <laughs> dah melakukan ibadah, kedua kita rasa nak buat jahat pun susah. Ya. Yeah. Kerana ada title ibadat. Ada title agama di situ. Contoh hmm. ustaz, title ustaz. Hmm. Title haji, title hajah. Title tu kan dikira sebagai persekitaran tu. Hmm. Nama kita asalnya kosong. Syahrizan Daud. Tiba-tiba ada Haji Syahrizan Daud. Yeah. Kan kan? Ha. Bila adanya Haji Syahrizan agak-agak lah saya nak submit tak nama saja tu ke tempat-tempat mak maksiat contoh kalau nak masuk kelab malam kan kadang-kadang ada kelab malam yang private ni dia ada nama kan? Yeah. so nak masuk bonzer kat luar tu dia akan check nama tu tiba-tiba hmm. ada nama haji kat depan hmm. dia pun tengok muka kita haji syahrizan Oi <laughs> salah tempat ni. Bejabat pos sebelah sana. <laughs> dia tak bagi kita masuk sebab title tu dan kita pun bila ada haji ada nama-nama atau simbol agama dekat diri kita kita berwatak dengan watak agama So persekitaran itu akan mempengaruhi kita supaya tak nak buat jahat. Hmm. Jahat pun tak nak datang kepada kita. Kita hmm. pun tak nak pergi kepada tempat jahat. Guna yeah. title baru. Tu baru perkataan haji, hajah. Hmm. Belum lagi kalau kita berwatak dengan watak agama. Hmm. Berpakaian dengan pakaian agama contoh dengan ber berhijab, bertudung, ah uh, pakaian pula tangan panjang bagi perempuan kain pula labuh. Sehingga bawah buku lali... Kemudian kalau lelaki pula... Tak pakai seluar pendek... Kalau lebih hebat... Dia ada pakai kopiah... Setiasa ke mana-mana... So dengan watak-watak agama itu... Sebenarnya membantu dia... Untuk menjaga dia... Yeah. Berarti dia jadi orang baik... Dan dengan persekitaran itu... Akan mempengaruhi dia... Supaya dia jadi baik... So contoh... Mm. Kalau kita tanya baik Istiqomah tadi... Nak jadi orang istiqomah... adalah dia kena sentiasa... Meletakkan diri dia dalam persekitaran... Yang menjuruskan dia... Ke arah istiqomah itu... Mm -mm. Kalau dia... Nak istiqamah dengan semayang jemaah Dia kena setiasa berada pada tempat semayang jemaah tu hmm. Di masjid lah, di mana lagi hmm. Kalau dekat rumah atau di mana-mana Bila dia dah terbiasa dengan masjid Kemana-mana sahaja, dia akan istiqamah yeah. Di shopping mall, bila dia semayang Dia nampak ada orang tengah ambil semayang Dia pun tengah ambil semayang, so dia akan tunggu seorang lagi hmm. Dia takkan sembunyi seorang, sebab dia nak istiqamah Dengan semayang jemaah yeah. Orang yang apa, yang yang nak tempat kerja yang baik-baik. So, dia akan duduk cari kawan yang baik-baik. Hmm. Begitu dan akhirnya bila kawannya saya sebaik baik-baik, tak ada mengumpat. Bila time uh, office hour pun taklah pergi mengetih, duduk mengopi lama-lama sangat dekat kedai. Sebab kawannya baik. So, bila dia berada per persekitaran yang baik, insya Allah dia akan boleh istiqamah. So, maksud yang saya nak tekankan banyak lagi elemen lain. Cuma yang mampu saya sebutkan pada slot pada pagi ini adalah antara elemen untuk kita istiqamah ni adalah kita meletakkan diri kita pada tempat bagaimana kita bermula. Contoh, bila kita mula-mula berhijrah itu, kita jadi orang baik disebabkan benda itu, carilah keadaan-keadaan supaya kita boleh berada sebagaimana kita berada pada peringkat awal ketika kita berhijrah. Ketika kita jadi orang baik itu. Kalau kita balik daripada tanah suci, kita rasa kat sana hebat, elemen ibadatnya banyak kerana persekitarannya persekitaran ibadat. So, di Malaysia, di mana lagi kalau bukan di masjid hmm. nak jadi persekitaran ibadat? So, gajah-gajin pergi ke masjid. Oh tak boleh saya kerja... So malam kita ada peluang hmm. untuk pergi masjid... Subuh kita ada peluang untuk pergi masjid... Letakkan elemen... Yang... Menjuruskan kita ke arah untuk kita istiqamah... Okay... Hmm. Uh, saya dan... Uh, saya rasa... Uh, kalau... Kita boleh berubah sekarang... Kalau orang muda... Dia akan ada peluang... Untuk menjadi orang lebih baik lah... Hmm. Tapi kalau kita dah meningkat usia... Maka peluang kita dah tak banyak... Maka kita perlu berjuang dengan lebih... Lebih dahsyat lah... Supaya kita hmm. boleh berubah ke arah yang lebih baik yang untuk mendapatkan derajat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala.